Hari ini saya nak memperkenalkan kami punya brand baru. Brand baru ialah apa? Ini brand baru ialah murah-murah. Okey. Brand murah-murah jual apa? Jom, saya sekarang tunjukkan kepada anda. Okey. Kami punya amali besi, kita takut air. Henti anak-anak, pintu kabinet berkunci dan ada safety box. Kami mesti berbeza dengan produk lain. Orang punya produk ialah chipboard. Kami punya ialah Iron Man. Oh, sorry. Iron Wardrobe ialah amari besi. Iron Man, kalau bahasa Melayu macam mana cakap? Orang besi atau lelaki besi? Korang boleh kasi saya tahu bahasa Melayu macam mana cakap yang betul? Sila komen di bawah. Satu bari bahasa lagi. Menjual diri sendiri dengan puncak. Faham tak? Bari bahasa. Kalau suka Iron Man, sila pergi ke dealer kami untuk membeli. Dan sudah membeli punya kawan, sila scan murah-murah punya QR code to share korang punya amali dan tag murah-murah. Murah-murah punya fans pack. Ada surprise. Jumpa lagi.